selalu kita buat perbandingan dengan mengatakan bahawa menciptakan sesuatu yang tak ada daripada tak ada kepada ada Allah jadikan kita daripada tak ada kemudian kita ada kan maka dari sudut logik dan mana-mana pun orang boleh terima bahawa dah ada kemudian nak mengadakan balik jauh lebih mudah tak ke rasa payah tak pasti tidak munasabah Mengadakan sesuatu yang nothing to something That's much harder Difficult to uh, uh, Do it uh, Kalau kita nak cerita macam kan By the way If there is something that exists But we want to re uh, recycle, Nak hidup semula dan sebagainya That's much easier Pastinya dia lebih mudah <laughs> uh, Sebab itu Allah sebut aku dah jadikan kau awal marrah kan ha, ansha'aha awal marrah dah ciptakan kamu jadikan kamu hidupkan kamu pada pertama kali pastinya mudah untuk aku walaupun kamu dah jadi ramin ha izom kamu tulang-tulang kamu ha dah kulit apa semua dah jadi Tanah, debu, ada dah jadi. Ha? Dimakan oleh ulat dan seumpamanya lah. Ha. Ha. Dah hancur lah. Hancur lebu, dah jadi tanah. Tak, tak ada beza dah tanah dengan kulit kita, tulang kita. Mungkin yang tinggal beberapa part, bahagian-bahagian yang memang uh, boleh tahan lama. Tengkorak, kita punya sulbi. Ha, itu memang sebab abu itu um, uh, dikatakan bahawa penciptaan akan keluar daripada tulang sulbi kita kan? uh, untuk hidup semula nanti uh, itu memang sebab dia sesuatu yang uh, kekal uh, dan, dan itu. jadi Allah kata tak susah bagi aku sebab Allah ingin menafikan uh, hujah pendapat golongan yang kata mana ada hidup balik tak ada, ada hidup mati-mati habis ceritalah lah Ha, mati katak lah senang cerita. itu. Ha, itu yang dikatakan. Ha. Jasak manusia telah berpindah menjadi tulang yang repuk setelah mati. Kerana inilah barangkali Al-Quran selalu mengingatkan hal hari. supaya kita, kita ni ingat. Walaupun dah jadi apa pun, tak ada kesukaran di sisi Allah untuk menghidupkannya. Ah, ha. sehingga Allah berfirman dalam ha, saya berhenti di situ. Saya sambung ha, pada ayat surah qaf ayat 1 hingga 3 firman Allah mengenai mereka ini, mereka yang ah ha, tak berapa nak percaya dengan ha, tak percaya ni. Auzubillahi rajim Bismillahirrahmanirrahim. Qaf walquranil majid bal ajibu ajahum munzir minhum faqal al kafirun hadha shay'un ajib a mitna wa kunna turaba dzalika raj'un ba'id Allahu akbar ini kata-kata ini jelah juga Quran dah gambar dulu lagi jadi kalau manusia hari ini tak percaya that's normal <laughs> Nothing to surprise kan? Tak ada apa yang nak dikejutkan oleh Kenyataan kalau oh, Saya tak percaya oh. Allah kapun Memang zaman dulu pun nak ada Maksudnya Surah Qaf ayat 1 hingga 3 Maksudnya Qaf ha, Ini kalau para jemaah Para penganalisis pentadabbur pembaca Al-Quran dia akan cuba memahami al-muqatta'at fil ayatil Quran. Ha dipanggil muqatta'ah huruf-huruf potong. Alif lam mim kan dan sunun dan banyak lagi lah Memang ada yang cuba memberi makna, memahaminya. Wallahu alam kita pun tak berani nak saya sendiri pula kan. Tapi selalunya setengah-setengah ulama akan meletakkan wallahu alam bi makna. Ha, itu simple. <laughs> ha, kalau kita tapi benda-benda ni memang ada setengah pemahaman ajaran yang pakai tafsir isyari. Mereka cuba mentafsir secara isyarat dengan pemahaman-pemahaman yang mereka dapat secara jalan-jalan wallahu alam lah kan, kan. tapi eh, ada yang cuba tapi selalunya yang mudah untuk kita wallahu alam bimaksud Allah lah yang lebih tahu akan makna dan maksud setiap daripada kata-kata <laughs> tersebut -kata. tapi kita faham ada yang satu huruf ada yang dua huruf ada yang tiga huruf ada yang empat huruf sampailah lima huruf kalimah-kalimah al-muqattaat potong-potong daripada ha al-Quran ataupun kita panggil mah huruf-huruf al-Quran itu sendiri memang ada boleh cerita to sim ha gan ha ya Ain mim qaf dan sebagainya okay. jadi qaf maksudnya kita tulis ada yang kata mungkin ni merujuk kepada gunung Tak tanah binjang dia kata nak bincang tu gunung ha, yang Allah Allah tapi tak apalah Allah guna jadi kita tahulah huruf-huruf yang Allah Miliki juga kan? ha, Dengan mana yang sesuai dengan kebesaran Allah Wal-Quranil Majid ha, Ini hal-hal yang kita semua selalu baca Iaitu Demi Al-Quran yang sangat mulia Al-Quran yang mulia Quran Majid dia ya. dan Quran kita pun kat depan tu akan ada tertulis dengan uh, kata kalimah Quranun Majid walaupun akhir-akhir ini -akhir diletak nama macam-macam terutama yang datang daripada Indonesia Quran itu kat depan dia betul lah letak nama bermacam-macam nama boleh tengok sendirilah ha yang mushaf tu maksudnya mushaf tu dia dah mulai dulu Quran je lah kan Quran Majid ha kan dengan kan, kan. dulu -du -du, situ je tapi sekarang ni dah macam, -macam macam nama untuk uh, a saya kira ada unsur uh, a ya business hebat <laughs> nak jual nak no, mesti ada nama kan kalau tak ada nama orang tak tahu ni kata ustaz beli kalau saya kata ni saya kuliah saya nak guna Quran ini saya tak saya uh, saya tak nak sebut nama sebab tak business kan jadi oh, kita pun pakat belilah kalau tak ada nama ustaz Quran mana ni uh, jadi itu benda tu ada ada adalah dia punya Uh, alasan tersendiri kan mungkin untuk kepentingan-kepentingan uh, perniagaan dan sebagainya. Sebab zaman dulu orang tak pernah fikir untuk mencari sedemikian rupa kan. Lainlah dunia hari ini lainlah. Saya kira tuan-tuan pun tahu macam mana kalau kita sebut imam-imam ulama-ulama dahulu kan para penulis dahulu mana ada bahkan tak nak letak nama cuba tuan-tuan belajar daripada sejarah Melayu itu sendiri kalau saya tuan-tuan saya tanya siapa penulis kepada buku sejarah Melayu kita kita buku lama kita kan mungkin kalau yang ada hubungan dengan kita kalau saya di UKM tu kan pasti akan teringat nama kita punya perpustakaan kan? Tun Seri Lanang. Ha, contohnya lah kan sebab ada oh, sumbangan Tun Seri Lanang. Lala. Tapi kalau kita pergi kitab-kitab lama ulama-ulama tak mereka akan tulis nama dia. Sebab kenapa dia tak tulis nama? Sebab mereka ni <laughs> dulu punya jiwa, dulu punya perasaan buat kerja lillahi taala. 100% macam tu tak ada aku nak cari kerana ha? Ha. ha, ha lil fulus jangan <laughs> nak sebut kan ha. sekarang masya Allah sikit eh, kira dulu buat tuan sebelum apa-apa kan ha, kira dulu ya Allah aku buat. tak susahlah kita kan dulu orang cari keredaan Allah limardatillah cakap tu pula kan hatta pening kita tapi kita boleh sahkanlah juga melalui kajian-kajian. Kalau kita ada manuskrip apa semua kalau yang minat kaji buat ah uh, manuskrip-manuskrip lama yang abad 15, 16, 17 dahulu kan. Uh, kita tahu uh, kan ada manuskrip tapi tak ada nama siapa punya ni. Oh, ya, sehinggalah kita terpaksa buat justifikasi katakan dengan zaman dengan cara bahasa dengan apa-apa ha, ni si A punya tulisan contohnya kan si B punya tulisan kita cuba letakkan berdasarkan kesesuaian lah ha, ke keilmuan dan sebagainya tapi di, di mana kata tak tahu leh mana tak ada tak ada lah nak tulis lama-lama ha, kita hari ini, semua pernah ha, cerita ha kadang-kadang kadang-kadang nak ceritanya susahnya ialah Samp kalau sekarang ni contoh kita masuk kedai yang menggunakan kad kod-kod ni kan ataupun scan-scan ni masuk bayar dulu tu, tu, tu apa? order bayar makan belum lagi <laughs> ada pengalaman di China Yang tak hantar tu kalau lagi tak bayar kata kita duduk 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 dia kata bayar dulu cik Kita pun tak apa faham Dia cakap Cina kan Kita pun tak apa-apa faham ha? Aduh tunggu Tak sampai-sampai Akhirnya ah, dia mesti ada tak kena <laughs> Rupa-rupanya Semua kena bayar dulu Tak ada punya Boleh tunggu-tunggu makan lah eh, Guna bayar dulu Memang kena bayar Semuanya online lah Tak ada lah cash-cash sekarang ni kan? Kalau sana tu Senang ceritanya Alipay boleh tahan Tapi banyak pakai WeChat ha, Kita tak ada WeChat ha, Alipay boleh tahan sikit lah. Boleh kena, boleh link Alipay dengan uh, Touch and go boleh, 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 boleh jalan ha, Boleh lah Alipay kita, Alipay kita tak ada juga Susahnya kan? Semua Kena bayar dulu, bayar dulu. Tak tak bergerak tak bayar Naik je bayar kalau naik kereta pun sama juga bayar dulu Tak, tak jalan Sepuluh kali lima tak minta lagi tak jalan ha, Susah Dunia berubah kan <guluh> Nilai pun berubah Tak apalah kita terima lah Itu hakikat ha, Kadang-kadang maaf sebutlah Orang-orang yang berusia Orang-orang lama kadang-kadang pening sekarang ni <guluh> Saya tahu dah Orang-orang lama ada pergi contohnya Kalau yang suka makan Kakak ha, mana -kak, Medi ke sebut lah Tak apa, apa lah kan ha, Medi ke apa ha, eh, Pergi kat, kat kaunter Nak order Tak ada order Encik pergi ditunjuk kat belakang tu Dekat Dia punya uh, Screen itu kan ha, ah, Sana Encik Aduh kita pun Kelipah Kelipah Susah dah ni Kau eh, eh, orang tua eh, Tapi kat terpaksa kadang-kadang Tak tolong Panggil eh, Tak apa, -apa nak gerti sebenarnya ah, kena, Boleh kena belajar Hmm, ini susah nak makan pun susah. Ya, tak ada duit satu hari ada duit pun susah juga. <laughs> okay. Jadi ha, demi al-Quran yang sangat mulia, ha, Qur'anil Majid bal ajibu ajaahum munzirum minhum. Ha, mereka yang tidak menerima, mereka yang tak percaya Tak mengakui. Ya, ha, dia kata apa? Bahkan mereka tercengang Aa ha, ni ajibu ajaib. Ajib, ada, ih hidup aku rupanya. Tengok ha, macam tu kan. Ah ha, nanti di akhirat terkejut dia. Ingat aku mati katak dah. Rupo-rupanya hidup balik. Ha hidup semula. Bal ajibu. Nah ha, itu dia. Bahkan mereka tercengang kerana telah datang kepada mereka seorang pemberi peringatan dari kalangan mereka sendiri. Maka berkatalah orang-orang kafir Fakal al kafirun. Ha? Orang kafir ini berkata, ha? ini adalah sesuatu yang amat ajaib. <laughs> ha, datang peringatan. Apakah kami setelah mati dan setelah menjadi tanah? Aida ha, mitna wakuna turab. Turab ni tanah. Turab ni tanah yang telah hancur. Ha, sebab itu dalam ha, kita mempelajari bahasa Arab khususnya apabila Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan kalimah-kalimah sewaktu penciptaan manusia diguna banyak step langkah atau peringkat-peringkat tin mula-mula turab tin tin lazim hama masnun nah, Ini ni kena belajar panjang lah nak nak faham kalimah-kalimah ha -kalimah, eh. min sal salin kal fakhar ini kalimah-kalimah yang Allah guna Sewaktu Allah menciptakan Nabi Adam daripada tahap Selalunya kita kata turab ni Tanah debu yang kadang-kadang kalau kita sebut dalam bahasa Arab Turab selalunya kita guna untuk buat kita punya ha, Tapu untuk ambil wuduk ha, ha, okay. Itu dipanggil turab Sebab dia hancur, halus dan berdebu Tepuk tu Ha kalau tidak kalau kita tepuk dalam kalau kita tepuk dalam maksud ini lazib ataupun yang air yang dah bercampur dengan ha, tanah yang bercampur dengan air kita tepuk atas tu atas muka kita habislah muka kita jawab Ha lekat lah, teluk tu Ha tapi nak mencipta ke manusia perlu yang debu tak lekat kan Ha yang debu tak akan boleh dibentuk Kali kita fikirlah, misti dah ada kandungan air macam kita nak buat labu sayung tembikar daripada orang kata uh, uh, tanah, lah kan? Kita bakar apa semua itu itu seolah-olahnya gambaran uh, proses penciptaannya sedemikian rupalah ada uh, sudut step uh, sebelum dibentuk se kalau kita kata macam seumpama orang yang berdiri macam patung yang ada tegak rupa semua dah ada cuma tak bergerak sehinggalah wa fihi min ruhi wa lakum as-sam'a wal wal ha, itu dia punya step kemudian Allah hembuskan ataupun tiupkan ataupun masukkan padanya roh ha, barulah waj'ala al-basad asma' ada pendengaran ada mata dan ada hati itu step ha proses kejadian manusia okay. jadi dia katakan ih eh, ha ha apakah kami setelah mati dan setelah menjadi tanah turaba habis dah jadi debu macam tanah dalam ha, perut bumi itu zalika raj'um baid eh kami akan kembali lagi mungkin dah kami ni hidup semula ini adalah pengembalian yang tidak mungkin ha raj'um baid mana jauh tak tak terbayangkan lah. tak boleh diterima tak berlakulah maksudnya ha. Ish, tak adalah ha ini tak mungkin berlaku ha. zalika raj'um baid Pengembalian yang jauh Mana tak berlaku tak Susah Ini adalah gambaran cerita Pasal Kalangan orang-orang yang engkar Akan kebangkitan dan kehidupan Semula nanti Dan ini juga mungkin Walaupun kita kata kita percaya Alhamdulillah beriman adanya hari kiamat kebangkitan semula dan apa yang terkandung dalam hal-hal yang melibatkan kehidupan di akhirat tapi ramai yang ambilnya secara mudah sambil lewa tak? tak tahu ya atau pun tak apa tak apa ada peluang okey beres nanti ha macam-macamlah tangguhan tangguh tangguh orang kita ataupun sehingga kita sering kali juga buat apabila kita melakukan kesalahan, dosa, maksiat, kita tak rasa takut dan kita tak rasa oh, nak bertaubat cepat, bertangguh-tangguh. Sering kali kalau kita baca gambaran hadis berkait dengan orang yang buat dosa ni kata apabila mereka melakukan dosa ada dua golongan manusia kan nah satu golongan manusia ni apabila dia buat dosa dia bayangkan dosa itu ibarat seekor lalat hingga di atas hidung dia dan dia pun tepi lalat pun lari. Nah. Tak ada apa-apa. Habis. Allah simple. Walaupun dia buat dosa yang berat, besar dan sebagainya. Macam kita tepi dah habis. Okey, selesai. Ini masalah yang membawa kita tak nak ha, berubah, bertaubat. Satu golongan lagi berfikir kalau dia buat dosa dan maksiat dia membayangkan ibarat satu gunung besar bongkah batu yang besar duduk atas kepala dia nak jatuh timpa kepala dia dah. eh. Ha ya. yang ni barulah dia cepat berubah. Yalah kita sendiri kalau tengok eh batu nak atas kepala mana nak duduk? Lari kita. Ha pasti mati pun. Jadi beginilah gambaran orang dan beza orang yang ada kesedaran bertaubat buat kebaikan dengan orang yang tak nak berubah yang nah kekal sebab tak apa tak apa dan tak apa ha, yang ni kata tak boleh kita bimbang yalah contohnya lah Sedang saya bercakap ni dan biasa berlaku kan ada ustaz tengah ceramah tiba-tiba tak sampai masa Kan? saya ni tetap bercakap tak sama masa saya lagi. <laughs> Katakanlah sampai masa tu tengah bercakap ya. Allah ambil surat so, apa? jatuh. Ha, Banyak pun kita tengok dalam video dan sebagainya. Bukan perkara pelik. Kan? Ha saya ni belum sampai masa okeylah kan. Macalah bukan main. Lagi kot. sama jugalah giliran masing-masing. Ha, jadi jangan duduk sedahati sangat. Contohnya kan. Ingatlah kalau begitu berlaku katakanlah dalam keadaan kita banyak dosa tak bertaubat ha, itu yang kita bimbang ini adalah pengembalian yang tidak mungkin ataupun tak akan berlaku masya-Allah akbar inilah yang kita nak sering peringatkan perasaan begini inilah hakikat yang kita kena kena ada perasaan Sumpah itu dan, dan dan perasaan orang orang kafir dan tak percaya yang kita kena tinggalkan, jauhkan. Perasaan begini dalam menghadapi hakikat kematian adalah perasaan yang yang tak percaya, yang tak terima nak susunya orang, orang kafir dan munafik tadi Kan? Dikatakan adalah perasaan yang lemah atau orang yang memiliki kelemahan dari sudut kewarasan akal Kejiwaan yang bersih kan tak mungkin berlaku sebab orang yang dah bersalut penuh dengan dosa memang dia tak orang kata dah hilanglah dia punya naluri ataupun kebenaran dalam hati dia tu kan kena kata syekh kita contoh-contoh ataupun misalan ibarat Pengalaman yang boleh kita tengok yang berkait dengan benda-benda yang dulu tak ada, ada benda yang kita sebutkan bumi yang kering, kontang tak ada air yang kering pernah berlaku dalam, ya kalau kita tengok musim kemarau satu kawasan tu tandus. Seorang nanya, eh. kemudian turun hujan beberapa ketika sikit. Eh pokok boleh naik Mana perginya benih tu ada Kat mana benih tu Allah simpan Nah Kadang-kadang Ataupun kita tengok kepada kemarau yang panjang berlaku Ada ke kawasan tasik ke atau, Ataupun Telaga ke atau, sungai ke Kering kontang Eh tiba-tiba turun je ada isi. Eh ada Ikan Ya Kalau kita nak cerita boleh hidup mana datangnya tu? Allah jaga kat mana ya? Nah, kalau kita fikir, ini ini adalah benda yang melibatkan pengalaman yang boleh kita ambil intibar. Bahawa benda tu senang ataupun di sisi Allah tidak susah. Tapi kalau kita kata oh, nah, ya, memanglah. Itu yang dikatakan yang dikatakan orang yang tak boleh itu dia anggap berakal atau berfikiran lemah, tak boleh mampu fikirkan itu dia. Kerana contoh benda-benda yang mati kemudian hidup semula. Bukan kita. Bukan, memang betul lah. Kata, kata tak ada lagi orang daripada kubur. Bangun yang hari ni lah. Tapi Allah cerita dalam Al-Quran para ah, ah, ahlu, ahlu, al, ashabul kahfi ke. Kan? Ada. Cuma tak berlaku sama kita je. Kan? Ha, kan? Asbah, ashabul ukhdud cerita-cerita berkait dengan orang-orang dulu memang ada. Cerita Nabi Musa AS dengan ha, orang yang minta dia buat hukuman terhadap orang yang bunuh. Satu pak sedara kepada seorang ataupun dan sebagainya. Ambil, ialah cerita pasal ha, lembu, kan, bakarah tu. Ambil daging tepuk ataupun pukul hidup Memang berlaku dululah Zaman Nabi Musa Nabi Musa pernah hidup Kau orang mati macam, -macam. Cuma Ha, betul depan mata kita tak ada lagi tantangan lagilah kat gi kat ha? ha, contohnya kubur kita insyaallah kita sedang berusaha untuk mengurus dan mendapatkan mewartakan tanah kubur kita sendiri di Eco Hill insyaallah nanti insyaallah moga-moga dipermudahkan nanti kita ada tanah kubur kita sendiri yang boleh kita uruskan yang ti seolahnya tidak lagi ha, bergantung penuh pada Masjid Karya Kampung Nici Hudu insyaAllah. Ha, mudahlah sikit ha, kita ada, kita ada tanah kubur sendiri. <laughs> InsyaAllah nanti. Ha, itu sedang, sedang dalam proses. Moga-moga ianya menjadi kenyataan dalam dalam masa yang terdekat. InsyaAllah. Okay. Nah, ha, jadi nanti kalau Tuan Umar pergi ke kubur, tiba-tiba keluar aku daripada sana memang lagi semua. Kan? Kita faham. Kan? <laughs> ha, kan? InsyaAllah itu tak berlaku lah hari ini. Okay. Okay kerana contoh benar-benar mati yang kembali hidup semula dalam kehidupan dunia ini memang banyak sebenarnya mata mereka tidak buta tetapi sebenarnya ni bukan soal tengok dengan mata bukan soal tengok dengan orang kata ah yang zahir ni mata tidak buta tetapi penglihatan hati yang menjadi buta okey saya kira kita berhenti di situlah saya akhiri dengan lafaz yang mulia aku lu qauli hadza wa astaghullahan azim bi walakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه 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 فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين اللهم فكهنا في الدين وعلمنا التاويل واهدنا الى صراطك المستقيم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم